Actually aku tak buat apa-apa pun, aku tak tekan offside trap ke, tak tekan apa-apa pun. Tak santai. Wey. Tui ya. Jadi kalau kau pas aku, sui sui. Lah. Wey. Wey. Tak ada apa-apa ni dari tadi. Wey. Hai, sorry. Counter attacking very much an option. Do they have the guile to open up the defense? Nice one. Kau yang basit lah. Running with the ball confidently. Well, he couldn't have made better contact than that. He's taking it. My boy. Wah. Perfect position to read it. Nabui. Tak bola cross dia lah. Goal. Aduh, kau nak heading gitu macam mana gagal? Hei. Terminta. Tak aku buat tak kita pergi pun. Astaghfirullahalazim. Oh. Dia tak nak keeper dah. Lebak. Shoot. Tak nak shoot, dia nak cross. Mana dah? Kang. Nice one. Awal kang. Bila gol tak cukup. Dah, kasih kau. Continues his run. Olsen. No. Pasti, pasti, pasti.